1, 2, 3. Jom balik. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hari ini, video kali ni saya tak nak makeup. Maksud saya tak nak makeup yang cantik. Saya nak makeup yang buruk-buruk. Kita nak buat kerja bangang sikit hari ni. Sebab kita dah bosan sangat. TikTok kena ban 2 hari sampai esok. Aku tak boleh post video. So hari ni kita nak buat video dekat YouTube. Saya malas nak cakap banyak. So kita terus buat sebab saya tak sabar nak buat. Nampak tak ni? Nampak tak colour pencil ni? So saya nak makeup pakai colour pencil. No, bukan pakai colour pencil. Maksudnya macam ni Saya akan goncang-goncang macam ni. Kan, saya akan goncang-goncang sambil tutup mata dan saya akan pilih apa-apa colour dekat lancawan ni. By the way kan, cawan ni saya dapat dari Watson. Okay, saya shopping kat Watson hari tu. Lepas tu cashier tu bagi saya gift yang ni. Okay, so lepas tu jangan tanya saya lah mana saya dapat cawan ni. Okay. By the way kan, saya dah buat challenge ni dekat TikTok tau. Tapi dekat TikTok saya buat 1 minit je. Seriau lah pula. Okay, jom kita mula. Okay, kita nak pakai foundation Okay, 1, 2, 3. Warna putih lah pula. Okay, saya pakai foundation warna putih. Yang ni face painting tau. Face and body painting palette. Ni saya beli kat Shopee. So korang jangan risau lah. Tak rosak ke muka? Pakai colour pencil. No, saya tak pakai colour pencil. Saya pakai ni. Okay, yang rosak tu bila kau tak cuci muka bersih-bersih. Itu yang baru rosak. Sebelah aku bebel lagi melalut. So jom kita buat. Okay, ni kena banyak ni weh. Ni kena banyak. Tak boleh sikit-sikit. Okay. Rasa macam tak best lah pakai brush. Rasa macam nak pakai tangan je. Cuba pakai tangan. Kikuk pakai tangan. Okay, kita blend. Blend. Alah, kenapa letak kat mata? Nanti mata nak bubuk eyeshadow. Ni macam orang kata apa? Kau mula-mula kau tak pandai pilih foundation. Lepas tu kau pilih pula colour terang. Tak padan dengan kulit kau yang gelap. Lepas tu kau gatal nak pergi ambil foundation terang. Macam ni lah rupa kau. Macam ni. Okay, foundation dah settle. Lepas tu kita nak buat eyebrow. Okay, kita goncang Kita goncang. 1, 2, 3. Orange. Dekat face painting palette saya ni kan, tak ada warna orange. Lepas tu kita pakailah eyeliner. So, jom kita buat kening. Nak tengok cermin weh. Cermin mana? Bismillahirrahmanirrahim. Kita buat line dulu. Aku ada jiran yang suka prank kereta. Kau dengar? Prank. Janji nampak lah oren-oren tu kan. Tak kisah kan. Tak apa, harga dia RM2 je. Habis beli baru. Hidung aku gatal. Walaupun kening kau warna oren, kau tetap juga kena ukir. Kena ukir kau punya kening ni. Okay, settle dah untuk kening. Lepas tu kita nak pakai blusher lah. Okay. Mampus. Warna hijau. Warna hijau. Okay, cun. Buat 1, 2, 3. Lepas tu pakai kat hidung sikit. Tit. Kat dagu sikit. Macam biasa saya pakai kan. Okay, lepas tu kau blend. Tak payah. Dab. Ui. Walaupun pakai colour lain pun, kau kena juga ada teknik dab tu. Bagi dia sebati. Dah macam warna turquoise dah weh. Bila campur dengan putih. Tanam gitu. Nampak tak? Kat hidung kau dah blend. Cantik lah Rozyana. Cantik. Untung laki kita dapat kita cantik macam ni. Bukan selalu masuk bakul, angkat sendiri. Apa pula eyeshadow. Okay, eyeshadow Ya Allah, risau aku. 1, 2, 3. Ten. Jom balik. Saya yakin warna pink ini cantik.
Jangan risau, pink mesti cantik. Ui, tengok cermin jap. Ui, boleh juga jadi eyeshadow kan? Oh, cantik weh, sangat-sangat pigmented. Sebelah sini, tengok ni. Okey, lepas tu nanti korang blend je pakai jari. Blend. Saya tak nak pakai brush, saya tak nak pakai beauty blender sebab aku malas nak basuh nanti. Menyusahkan aku je, so pakai jari je. Dab, blend. Okey. Boleh lah daripada tak ada. Nampak tak? Aku tu, janganlah laki aku balik time ni. Okey, lepas tu kita nak pakai eyeliner 1, 2, 3. Hijau lagi. Okey, mula-mula kita letak dekat sini dulu. Okey, kita ukir dulu. Kau ingat ni kening? Betul lah. Okey, lepas tu tarik sampai hujung ni. Woi, mengelip warna hijau ni cantik weh. Woi, cantik warna hijau, cantik. Okey. Kalau foundation dia tak warna putih, pakai foundation biasa mungkin cantik. Pink lepas tu dengan hijau ni. Boleh lah. Okay. Lepas tu kita pakai mascara terus. Kita pakai mascara. Sekejap, kita kepit dulu bulu mata. Kita kepit. Kita tak bolehlah buat cincai-cincai. Kita buatlah cantik sikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ikut korang lah nak pakai berapa layer. Tak ada masalah. Wow. Okay. Lepas tu kita pakai bulu mata bawang Bulu mata bawang ni kita pakai tebal-tebal sikit. Jangan nak kedekut. Okay, siap dah pakai mascara. Okay, lepas tu kita nak buat shading. Okay, shading 1, 2, 3. Jom balik. Sudah warna biru pula dah. Warna biru shading dah. Kita ada colour biru ni. Kita nak buat kat bahagian hidung dulu. Sama je weh dengan ni. Dengan blusher ni. Ku mencintaimu. Dah lebih kurang warna dia sama. Warna dia sama. Boleh lah halal tu iban lah weh. Lepas tu blend lah. Lepas tu kita pakai lipstick. 1, 2, 3. Lipstick pink. Nasib baik lipstick pink. Lipstick warna pink ya. Gitu. Letak sikit. Kalau lipstick pink tak ada masalah. Alamak, kotor. Okay, kita buat pattern macam ni. Kan? Kita bubuh bubang subang sikit. Kita bubuh subang. Walaupun makeup macam ni, kita kena lawa-lawa. Gitu. Jadi. Okay guys, so itulah dia hasil makeup yang paling cantik di Malaysia. Okay, siap dah. Bye.